Nama Mat Lela banyak digunakan oleh masyarakat Melayu dahulu di negeri Pahang. Hanya ada dua orang yang mempunyai nama serupa yang memiliki ilmu kepahlawanan yang cukup tinggi. Sudah semestinya salah seorang itu adalah Mat Lela anak Datu Bahaman sendiri dan seorang lagi yang ramai belum mengenalinya ialah Haji Mat Lela bin Buang. Haji Mat Lela bin Buang yang ingin diceritakan Kek kali ini merupakan sahabat baik kepada Mat Kilau pahlawan Pahang. Beliau mempunyai ilmu setanding dengan ilmu kepahlawanan Mat Kilau Jika Mat Kilau memiliki buntat embun, gajah dan boleh menghilangkan diri Haji Mat Lela pun begitu juga Mungkin mereka sama-sama berguru tetapi disebabkan Mat Kilau menjadi buruan pihak Inggeris Maka sahabat-sahabat beliau terpaksa merahsiakan perhubungan antara mereka Haji Mat Lela atau dikenali dengan panggilan Tok Janggut berasal dari kampung Luit Maran Pahang ketika Sultan Ahmad Al-Muazzam Syah Sultan Pahang pertama bersemayan di Pekan Haji Mat Lela sudah tinggal di kampung Mercong, Memasih Pekan. Beliau hidup dalam zaman pemerintahan lima orang Sultan iaitu daripada Sultan Ahmad Al-Muazzam Syah, Sultan Mahmud, Sultan Abdullah Al-Mutasim Billah, Sultan Abu Bakar Yatuddin Al-Muazzam Syah dan Sultan Haji Ahmad Syah. Tidak diketahui sama ada Haji Mat Lela pernah mengangkat senjata menentang Inggeris di Pahang. Beliau terlalu banyak menyimpan rahsia. Para pemberita pernah datang untuk mencukir rahsia tentang hubungan baik beliau dengan Mat Kilau. Apabila diajukan soalan, beliau hanya berkata pernah mendengar nama Mat Kilau sahaja. Sedangkan Mat Kilau kerap datang bertandang ke rumah beliau. Itulah akrabnya seorang sahabat Rahsia sekali-kali tidak akan dibocorkan kerana sumpah telah dilafazkan bagi merahsiakan identiti masing-masing. Sewaktu Mat Kilau tinggal di kampung Aurompin, beliau seringkali menjarahi Haji Mat Lela. Pak Andak Aman Ola Yarham, anak kepada Haji Mat Lela pernah melihat seorang tua. Seringkali datang bertemu ayahnya. Melihatkan kemesraan mereka, beliau ingin mendapatkan. Kepastian siapakah gerangan sahabat ayahnya itu pada peringkat awal ayahnya tidak mendedahkan identiti sahabatnya itu tetapi akhirnya beliau mengakui sahabatnya itu adalah Mat Kilau. Tetapi ayahnya tidak mahu rahsia itu dipecahkan kerana Mat Kilau sendiri menyamar dengan memakai gelaran Mat Din dan Mat Dahan. Mat Kilau juga pernah menyarankan kepada kaum keluarganya untuk menziarahi Haji Mat Lela. Jika tiada apa-apa ikatan, masakan Mat Kilau begitu menghormati Haji Mat Lela. Haji Abu Bakar bin Awang Anak murid dan menantu kesayangan Mat Kilau juga tidak melepaskan peluang bertemu Haji Mat Lela. Mat Kilau pernah bercerita kepada anak muridnya Ishak bin Awang, abang kepada Haji Abu Bakar bahawa di daerah Pekan terdapat seorang tua yang gagal bernama Haji Mat Lela. Ketika itu sebuah jambatan besar sedang dibina bagi kemudahan penduduk kampung. Setelah kerja-kerja hampir siap, besi penghentak bagi kerja-kerja tersebut dibiarkan berada di atas jamban. Ia menjadi penghalang laluan penduduk kampung apabila disuarakan kepada kontraktor. Kontraktor itu tidak menghiraukan dan menyuruh penduduk kampung mengalihkannya sendiri. Masakan boleh diangkat begitu saja kerana beratnya hanya layak diangkat dengan kren saja. Penduduk kampung susah tidak dapat bersabar lagi. Itulah sahaja jalan penghubung buat mereka mencari rezeki. Macam mana kenderaan hendak lalu jika laluannya terhalang. Akhirnya mereka menemui Haji Matlela bagi meminta bantuan. Haji Matlela mencari kontraktor itu dan akhirnya bertemu di atas jambatan tersebut. Beliau meminta jasa baik kontraktor itu mengalihkan halangan di atas jambatan itu. Kontraktor itu dengan angkuhnya berkata, Kalau awak nak, awak alihkanlah sendiri. Awak buat susahkan saya sahaja. Tercala dengan kata-kata piada -kata kontraktor itu, Haji Matlela lantas menguis besi penghentak itu. Dengan kaki kanannya, bum, bur, besi penghentak itu terus terjunam ke dalam sungai. Kontraktor cina itu terpinga-pinga. Beliau dalam keadaan terketar-ketar ter ter terus menghulurkan tangan untuk memohon maaf kepada Haji Matlela. Guru Zul Haji Matlela, Guru Zul, Guru Utama Perguruan Seni Silat Gayang Lian juga anak kepada Haji Matlela. Beliau masih mengingati saat-saat manis ketika bersama ayah beliau. Beliau juga adalah dewan pendekar Persatuan Silat Negeri Pahang dan dewan perguruan Persatuan Silat Kebangsaan Malaysia. Beliau bukannya hendak menceritakan kehebatan ayah beliau, hanya sekadar ingin berkongsi pengalaman. Orang-orang Melayu dahulu penuh ilmu di dadah, ilmu-ilmu yang di tuntut digunakan untuk membebaskan tan tanah air dari cengkaman penjajah. Tok Gajah Datuk Bahaman, Mat Kilau Tok Janggut Abdul Rahman Limbong, Datuk Maharaja Lela, Dol Said dan beberapa nama lagi menggunakan kehebatan ilmu mereka untuk kepentingan masyarakat Melayu itu sendiri. Semasa kecil saya sering mengikut ayah ke dalam hutan mencari akar-akar kayu. Saya diajar mengenai, mengenal berbagai jenis akar kayu seperti rempah gunung, sekecut, tongkat ali hitam, serapat jenjulung, akar meroyan, kacip patima dan sebagainya lagi. Ada tumbuhan boleh dijadikan penawar dan ada yang beracun. Ayah sentiasa mengamal meminum akar-akar kayu untuk kekal sihat hingga ke usia tua ketika cerita Guru Zul. Haji Matnila memakai buntat embun. Pemakai buntat embun jarang tidur pada waktu subuh. Sewaktu subuh, embun turun mereka bertambah segar dan tidak merasa mengantuk. Di waktu inilah mereka melakukan kerja-kerja ringan di dalam rumah. Setiap pagi ayah tadah air embun dalam satu bekas. Dia beritahu air embun banyak khasiatnya. Ia diminum untuk menyihatkan badan dan dititis bagi mencerahkan mata. Di usia tua pun ayah masih boleh membaca al-Quran tanpa memakai cermin mata, kata Guru Zul. Haji Matlila juga boleh mengubati orang sakit. Rumah beliau sentiasa dikunjungi orang bertujuan untuk berubat dan mendapatkan air penawar. Beliau juga boleh mengetahui siapa yang akan bertandang ke rumahnya walaupun tidak membuat temu janji terlebih dahulu. Kalau ada orang nak datang, ayah akan berpesan kepada anak-anak supaya jaga tingkah laku. Dia beritahu sekejap lagi akan sampai tiga orang lelaki, seorang Melayu, seorang Cina dan seorang India untuk berubat. Betul tidak berapa lama tibalah orang-orang yang beliau maksudkan. Memang heran kerana orang itu tidak pernah buat temu janji sebelum ini ujar Guru Zul. Haji Matlila turut menurunkan ilmu-ilmu Perubatan kepada anak-anaknya dengan izin Allah Guru Zul boleh berikhtihar untuk merawat demam, campak, kembung, gatal, kulit, kayap, sawan, sakit raja, bisul, lekat uri, lekat tulang, selusu, mengesan punca penyakit sama ada sakit dalam badan sendiri atau angkara sihir dan mengesan orang-orang yang hilang. Hikmat beliau sentiasa diperlukan bagi menangani masalah ini. Pada 8 Disember 1941, Kerajaan Jepun telah mengisytiharkan perang terhadap Kerajaan British dan Amerika Syarikat. Pada hari yang sama, mereka telah mendarat di Kota Baru, Kelantan dan Petani lalu menyerang tentera pihak British dan sekutu-kutunya di sana. Dua hari selepas peristiwa itu, tentera Jepun telah dapat menenggelamkan dua buah armada besar Angkatan Perang Tentera British bernama Prince of Wales dan Repulse yang dalam pelayaran di Laut China Selatan menuju ke Teluk Siam sewaktu pendudukan Jepun kehidupan aman damai yang dikecapi bertukar menjadi porak peranda tentera Jepun mula memasuki daerah Pekan dan seterusnya menuju ke kampung Mercong orang-orang kampung lari ke hutan belantara bagi menyelamatkan diri masing-masing tinggallah Haji Matlela keseorangan bagi menjaga kampung tersebut kemasukan tentera Jepun tidak sekali-kali mengentarkan beliau Tentera Jepun tidak mendapat menyolongkan rumah-rumah dan kedai-kedai yang ditinggalkan kerana pergerakan mereka sentiasa dihalang oleh Haji Matlela. Hendak ditangkap, Haji Matlala tidak nampak oleh pandangan mata kasar sehingga ramai askar Jepun dicederakan oleh beliau. Tentera Jepun merasa cukup ganjil dan akhirnya meninggalkan kampung tersebut. Anak-anak Haji Matlala dididik sepenuhnya dengan ilmu agama, solat lima waktu, waktu wajib ditunaikan. Jika tidak, rotan sudah tersedia di tangan untuk menghukum. Sebelum masuk waktu maghrib, tugas saya membakar sabut kelapa di bawah rumah. Asapnya boleh menghalau nyamuk. Ayah tidak mahu seekor nyamuk pun mengganggu ketika dia sedang bersolat. Kami juga dididik dengan sifat berani untuk ke sekolah kami terpaksa melalui hutan tebal. Di situ terdapat kesan-kesan tapak kaki harimau dan beruang. Bila kami beritahu ayah, dia kata binatang pun nak makan dan nak hidup macam kita juga. Kalau belum sampai ajal, kita tidak akan mati disebabkan hewan-hewan itu. Beritahu Guru Zul. Di hutan yang sama, Haji Matlela pernah diterkam dari belakang oleh seekor beruang yang amat besar. Beruang itu mencakar dan menggigit tetapi ilmu orang dahulu, kulit sedikit pun tidak terjejas. Akhirnya beruang itu dapat beliau tewaskan dan diserahkan kepada pihak mergas tua. Batang nibung adalah sumber rezeki Haji Matlela. Permintaannya amat tinggi untuk jadikan kelong di laut. Pokok nibung yang ditebang diikat dengan tali, dipintal dan ditarik sedikit demi sedikit oleh beliau untuk dikumpul pada satu tempat. Memang kerja itu merumitkan kerana batang nibung itu panjang dan berduri. Pernah orang-orang kampung mengintai apabila tiada orang berhampiran Haji Matilah memikul batang-batang nibung itu. Mereka berasa amat terkejut. Memang betullah cakap orang bahawa Haji Matilah itu memiliki ilmu gagah. Seorang tokia Cina di kampung itu pernah menempa kepala payang untuk perahu besar beliau daripada Haji Matlela. Setelah menunggu beberapa bulan kepala payang itu masih belum disiapkan. Beliau menemui Haji Matlela dan mahukan kepala payang itu disiapkan segera. Sedangkan perjanjian untuk disiapkan masih ada beberapa minggu lagi. Keesokan paginya Tokek itu membuka pintu rumahnya. Ayah, beliau amat terkejut. Kepala payang berada di depan mata. Bagaimana ia boleh berada di situ? Untuk mengangkatnya saja memerlukan tenaga 10 orang perkasa. Ini memang kerja Haji Matlela. Kepala payang itu diangkatnya seorang pada waktu malam. Tokek itu mencari Haji Matlela untuk memohon maaf. Beliau tahu orang tua ini tidak boleh buat sembarangan. Sewaktu majlis perkahwinan anaknya, Haji Matlela sendiri bersilat pulut berpasangan dengan Tok Putih. Tok Putih juga adalah pawang besar di kampung itu. Tari pulut yang dipersembahkan amat cantik dan menarik sekali. Saya tanya ayah silat apa yang dibawanya. Dia kata itu adalah silat laksamana. Bila saya kata nak belajar dia kata tak pandai. Memang saya tak percaya dia suruh saya cari guru silat lain kalau nak belajar. Jelas guru Zul. Di atas saranan ayahnya guru Zul mencari guru dan belajar dengan